dengan Jet. Dah gaduh-gaduh pula. Takut dorang tembus-tembus ni. Map babi ni. Ini map para Shell? Ha, tahu pun. Nice. Headshot. Nice. Nice. Mission accomplished. Nice. Good kill. Lock and load. Aduh, the main stay base. Ah, ilaha inallah, dah ada pula ni. Parah. Eh, apa mas? Mas. Hah? Dia lemau dah, tu main satu ni. Itulah. Oh, dia set, dia set. Ada dua orang pun dia. Wah, dua-dua halus siap. Kita parah, dia orang halus siut. Nina. Ada body, body, body. Tiga orang, tiga orang. Nice. Nice. Ada, ada, ada. Kat ujung kiri, ujung kiri. Ha, kiri, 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 kiri. Dia naik, tengok dulu. Tengok, tengok, tengok. Ada situ lagi. Kanan, kanan. Tentu, tentu, tentu. Aku nampak kepala. Jangan, jangan layan, jangan layan. Dia sniper. Aku tengok, aku tengok, aku tengok. Kau relax eh. Aku tengok, aku tengok dalam, aku tengok dalam. Dia ada pak, dia ada Adobe Dragon dengan Salivi tu. Aku tengok kau ada, belakang kau, belakang kau, belakang, pintu, pintu, pintu. Mission accomplished. Nice. Aku nampak lah. Aku nampak. Rock and load. Ah, eh, mid mid ada tiga, mid ada tiga. Eh, tolong, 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 tolong. Eh, dekat. Kana. Dia nak pergi, dia nak naik mid kau, aku rasa tu. Tak apa, mid aku nampak, mid aku nampak. Okay. Ada, tanah atas ni tak ada ya? Aku nampak, atas, atas lah. Nice one. Nice lah. Nice lah. Sakit lah, wow. Dia ada ayam kat ayam dia ni. Tapi bukan kat dalam, kat luar. Kena kalau otak dia sini. Eh, budi aku. Budi aku. Secret lagi. Double kill. Tolong Rosmar, tolong Rosmar. Tolong Rosmar, dekat B, dekat B last. Nice. Dia shotgun tu, dah bertembus tu. Aku takut dia set dia. Kau stick lah, stick, stick. Gak sama-sama, gak sama-sama. Lalu back step lah. Wan, kenapa aku tak bercakap, Wan? Nak kena pukul lah.
Ada mid. Dia nak naik atas tu. Dia nak naik tanah atas. Dia kat tanah atas, tanah atas. Tanah atas. Mission accomplished. Nice. Lah. Operation is a go. Mid. Sakit sangat. Ada depan tu. Ya Allah, tanah atas ada lah. Kidung je ni. A bomb has been planted. Wan, mana kau, Wan? Eh, Rashmi. Okay, main mid. Main mid. Main mid terus masuk, terus rush dekat A. Set. Okay, body aku. Set. Body aku satu lagi. Ada dekat mid. Kami ada dua. Dua kat mid. Bodi aku. Mission accomplished. Nice. Rush me. Operation is a go. B. Terus set lah, siapa dapat terus set lah. Jalan. Mid. Alah, asal aku tak tekan tembak. Betul. Itu kelakar. Rock and load. Nice. Tanah atas. Set. Jaga tunnel, aku dah balik bom ke atas. Jaga tunnel. Mission accomplished. Nice. 26, kenapa kau motong aku? Kita partner lah, Wan. Kita baik lah, Wan. Rock and load. Go. Set. A bomb has been planted. Suruh net tunnel. Wan, kata ada tu, Wan. Jangan padah, yang tak ada. Ada. Ada tu. Ada. Mission accomplished. Nice. Wah, gini banyak sah kita down kan?